Okey, tuan-tuan, ini adalah armrest armrest untuk kalikukan iklan tu untuk Mitsubishi Xpander. So macam inilah saya nak tunjukkan. Atasnya adalah PVC ya. PVC bercampur kulit lah. So dengan jahitan yang pada saya cantik. So ni daripada sisi dia. Di bahagian belakang dia. Dan di sini ada charging port . Di sini ada charging port. Okey, dia untuk charging dia bagi kabel ni dua-dua kepala yang samalah. Maknanya kalau jika tuan-tuan nak charge boleh masukkan ke sini dan ambil power daripada hadapan lah. Okey, saya telah melakukan modifikasi sikit untuk sekali satu lagi armrest ni boleh bergerak . Kita boleh sesuaikan dengan keadaan kita lah, keadaan selesa tangan kita lah. So itu yang pada saya menarik lah. So sekarang saya nak tunjuk lagi cara buka dia. Okey, kat sini ada lock . Okey, sini mungkin kita boleh letak smartphone. Tutup, buka dan ada smartphone lah di sini. Sambil kita boleh charge telefon. Okey, saya dah melakukan wiring wiring balik kat sini. Saya menggunakan juga kabel USB. Okey, untuk test saya boleh menggunakan USB kabel juga. Okey, kalau anda boleh lihat dia berfungsi lah. Okey, lagi satu, dalam console box ni, dalam armrest box ni gelap . Sangat gelap. So dekat sini dia ada bagi satu port . Port untuk negatif dan positif. So kalau tuan-tuan nak buat lampu, saya boleh tunjukkan lah untuk tambahan lampu tu. Maknanya kita sediakan satu soket di sini dan kita masukkan dekat soket yang disediakan ni lah. So anda boleh lihat inilah lampu . So lampu ni kita boleh letakkan di dalam armrest tu lah, sebab armrest tu gelap . Sebab di atas armrest ni pun tiada apa-apa lampu lah. Kalau ada pun lampu yang jauh lah. So kita boleh letakkan lampu ini di dalam lah, di dalam armrest tu lah. So nampaklah juga cahaya. So power memang kita dah tahu dah. Power dia ambil daripada tempat dekat situ ada tempat USB lah, iaitu tempat rokok . Untuk USB rokok tu. So saya hanya test dengan menggunakan power bank sajalah. Okey, ini lampu dia. Kita boleh letakkan di dalam, kena melakukan sedikit-sedikit lagi modifikasi lah. Buat lubang ke, untuk wiring ke. Macam itulah. Okey, saya belum cuba pasangkan pada Xpander saya. Okey, lepas ni saya nak tunjukkan selepas dipasangkan di Mitsubishi Xpander lah. Okey, kita jumpa selepas ini. Bye-bye. Okey, tuan-tuan, ini dah hasil dia setelah saya buat pemasangan pemasangan armrest pada Mitsubishi Xpander. So, macam saya cakap tadi, yang ini boleh move, boleh gerak ke depan dan ke belakang. So, saya rasa letak ke depan ni lebih selesa lah. Kita boleh rehat tangan di sini dalam keadaan okey, selesa. Boleh lepas handbrake, boleh tarik handbrake, boleh lepas. Okey, dalaman dia pula. Okey, kat sini memang kita dah tahu dah, memang tempat untuk letakkan handphone. So ada charging port dekat situ. Charging port yang berfungsi. Okey, selepas tu saya ada buat tambahan lampu untuk cahaya di dalam ni lah. So macam ni lah, connection yang sedikit sebanyak yang telah saya lakukan. Okey, saya rasa memang sesuai, tak perlu cari yang jenis lain lah. Saya rasa armrest yang seperti ini pun sudah memadai, pun tak mahal sangat, tak sampai pun 100. Okey, untuk pemasangan tadi saya tidak skru. Di
sini ada tempat skru, tapi saya tak skru. Saya cuma letakkan double side tape kan. 3M lah, 3M power sikit lah. Okay, itu saja. Saya rasa dah sangat selesa lah. So dia pun color yang lebih kurang eh. Cuma kalau ini kita tengok dia kilat sikit lah. Ini kurang berkilat. Mungkin kita boleh polish dia. So saya pun sedang melakukan charging. Memang berlaku. Memang boleh charging. Okey, itu saja untuk posting bagi Mitsubishi Xpander. Dan terima kasih.